So kita amat menyebang dan kita rasa bahawa sekiranya nanti tentu kita sokong apa yang disebutkan oleh Yang Maha Berhormat di Perdana Menteri, sekiranya mereka tak mahu lepaskan kita keluar dari negara, kita pun kena ambil tindakan yang sama. Tapi perkara pokok ni ialah kita nak tahan rakyat Korea Utara, kita nak bebaskan rakyat Malaysia kat sana. So itulah sebab ni kita harap bahawa putuskan hubungan diplomatik. Kalau putuskan diplomatik, maka kena pulangkan semua duta, semua itu anggota kedutaan dengan serta-merta mengikut konvensyen Vienna. Dan pada masa yang sama, saya rasa Malaysia harus membuat usul tentang bangsa-bangsa besar. Ketiga, mungkin minta bantuan daripada negara-negara yang masih ada hubungan mesra dan baik dengan Korea Utara supaya bantu untuk bebaskan warga negara Malaysia. Tapi sekarang kita ialah kita mesti pastikan rakyat kita pulang dengan selamat. Ini situasi semakin tegang lah. Semakin tegang kerana kita berdepan dengan sebuah negara yang tidak bertamadun.